Okey kita dapat menghitung bilangan mol zarah Z terlarut yang terlarut dalam larutan sekiranya kemolaran dan isi padu larutan itu diketahui. Jadi syaratnya bila mana kamu tahu dia punya mol, uh, mol dia kamu tahulah kan macam mana nak dapatkan dia punya uh, apa bilangan mol. Okey bila mana kamu tahu dia punya apa kemolaran ah uh, kamu tahulah macam nak, nak kira dia punya bilangan mol. Ha, contohnya dia bagi kamu kemolaran dua mola. Ha, jadi kamu tahu macam mana nak dapatkan dia punya bilangan mol. Bagaimana dia ada juga dia, dia punya isi padu. Ha. Okey. Um, kemolaran sama dengan bilangan mol terlarut iaitu mol dibahagikan dengan isi padu larutan. Okey, ini adalah satu formula Okey. Kemolaran simbol dia besar ni. Bilangan mol hari tu kita dah tahu dah N. Dibahagikan dengan V. V tu adalah isi padu. Jadi. Bila mana kamu nak kira. Nak, uh, dia bagi kamu. Apa. Dia bagi dah bagi kamu isi padu. Jadi kamu nak cari dia punya bilangan mol. Uh, yang ni. Naik atas lah. Naik atas dia akan jadi darab. Uh, molar kemolaran darabkan dengan isi padu kamu tahulah macam mana nak dapatkan dia punya bilangan mol okey maka dia dia tulis pada kamu ni ya ha. isi padu larutan adalah dalam desimeter padu okey ini syarat dia desimeter padu kamu jangan tertukar kalau dia bagi kamu sentimeter padu jangan kamu terus pakai kamu kena bahagi dulu dengan seribu sebab itulah keluarlah uh, rumus ini sekiranya unit yang dipakai adalah sentimeter padu. Kalau dia dah bagi dalam desimeter padu, maka kamu boleh terus pakai. Ha, terus boleh darab dengan kemularan. Maka kamu akan dapatlah dia punya bilangan mol. Tapi sekiranya, sekiranya dia bagi kamu dalam bentuk sentimeter padu, maka kamu kena bahagikan dengan seribu. V isi padunya, itu V tu dibahagikan dengan seribu. Darablah dengan kemolaran maka kamu akan dapatlah bilangan bilangan mol okey itu maksud rumus ini sebab apa sebab dia unit yang dibagi sentimeter padu okey jadi um, tolong jangan tertukar desimeter padu dengan sentimeter padu sila sensitif mengenai itu sebab apa banyak yang tertukar sebab apa dia tak perasan ha, soalan dia bagi sentimeter padu kamu tak tukar dulu kan Ha, Okey, hitungkan bilangan mol kalium hidroksida KOH yang terkandung dalam 2 desimeter padu. Ha, ini soalan bagus. 2 eh, desimeter padu larutan kalium hidroksida KOH dia um, KOH 0.5 mol desimeter padu. Okey, jadi kita tahu sini dia punya mol desimeter padu. Jadi tak payah tukarlah yang ni. Dia punya larutan pun uh, apa? Dia punya isi padu pun uh, desimeter padu. Dia punya kemolaran pun desimeter padu. Okey, jadi tak apalah. Kamu boleh darab saja. Itu uh, 0.5 molar per uh, desimeter padu ni darabkan dengan 2 desimeter padu. Darablah dapat 1 mol. KOH Dapatlah bilangan mol dia Satu mol KOH Okey Sekiranya ha, Soalan dia ada pelbagai Sekiranya Dia dalam bentuk Sentimeter badu ni ha, Jadi kamu kena Tukarkan Tukarkan berawal lagi ha? Ha, Terus kamu pakai Formula ni N sama dengan MV per seribu Apa tujuan kita tu bahagikan dengan seribu tu Kita nak tukarkan sentimeter padu dia kepada desimeter padu Okey. Sebuah pika mengandungi 2 cm padu larutan plumbum 2 nitrate. Uh, 0.2 mol desimeter padu. Itu kemolaran dia. Isi padu dia 2 cm padu Okey, sini ya eh, Kamu kena terus detect sini 2 cm padu detect sini Tengok betul-betul Jangan tertukar eh. Sebab Biasanya Student dia tertukar Bila tertukar uh, Jawapan Salah lah <laughs> Salah lah hmm? Okey Bilangan mol N sama dengan mv Seper seribu Sebab apa kita nak tahu bilangan mol situ eh Soalan dia, kita nak tahu bilangan mol Jadi n sama dengan mv per seribu Kamu masukkan Apa dia punya molar dia, apa isi padu dia Bahagikan dengan seribu Sebab so apa kita nak tukarkan sentimeter padu ni Kepada desimeter padu Maka kamu dapatlah 0.04 mol